Perdana Menteri mahu usaha mempromosi barangan Malaysia di peringkat antarabangsa dan tempatan di pertingkat agar dapat membantu merangsang pertumbuhan ekonomi negara. Dato' Sri Anwar Ibrahim menyatakan beliau sendiri turut memainkan peranan dalam mempromosi barangan Malaysia melalui pemakaian batik di peringkat antarabangsa. Esok petang saya ke Tokyo mesyuarat ASEAN. Semua 10 kepala negara ASEAN yang diundang oleh kerajaan dan Perdana Menteri Jepun. Ada satu malam, dia kata, boleh pakai kot tie rasmi atau pakaian rasmi. Jadi saya bagi nota, saya kata saya nak pakai batik Malaysia. Jadi walaupun musim sejuk, jadi saya kena pastikan pakaian dalam tu tebal lah. Sebabnya apa? Sebab saya rasa bertanggungjawab untuk promosi barang buatan Malaysia. Beliau berucap pada majlis perasmian Karnival Barangan Malaysia 2023 di Putrajaya. Perdana Menteri juga mahu Jemaah Menteri menunjukkan kesungguhan dalam mempromosi serta menyokong barangan Malaysia.